Melati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum, mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Bersama saya, Nur Nazirah binti Muhammad Nasir, pemegang nombor metrik D20191088722, Pelajar Ijazah Sarjana Muda Pendidikan Awal Kanak-Kanak, Semester 3. Baiklah saya teruskan dengan perbincangan saya pada kali ini yang akan berfokuskan kepada aspek kesihatan di mana saya akan mengupas dengan lebih lanjut berkaitan dengan tajuk langkah-langkah dalam mengamalkan gaya hidup sihat. Sebelum saya mengupas topik ini dengan lebih lanjut, mari kita saksikan paparan ini. Malaysia diletakkan sebagai antara negara yang mempunyai paling ramai penduduk dengan berat badan berlebihan di Asia. Penasihat Sains kepada Perdana Menteri Tan Sri Zakri Abdul Hamid memaklumkan berdasarkan dapatan terkini sebuah jurnal perubatan Britain, The Lancet 49% wanita dan 44% lelaki di negara ini mengalami obesiti. Paparan yang sebentar tadi adalah bertujuan untuk menunjukkan di antara kesan atau implikasi yang akan dialami oleh rakyat Malaysia jika pengamalan amalan gaya hidup sihat tidak dijalankan dengan baik. Masalah obesiti tidak asing lagi di negara ini kerana terbukti bahawa negara Malaysia menduduki tangga teratas di mana populasi rakyatnya mengalami masalah obesiti dan ia harus diberi pandangan yang khusus uh, untuk membendung masalah ini. Oleh itu, setiap individu haruslah memikirkan jalan terbaik untuk mengubah gaya hidup mereka ke arah yang lebih sihat. Jadi, mari saya terangkan dengan lebih lanjut berkenaan dengan Jadi, apa itu konsep gaya hidup sihat? Gaya hidup sihat dapat ditarifkan sebagai amalan tabiat hidup yang meningkatkan kahap kualiti kesihatan dan meninggalkan setiap tabiat yang memudaratkan kesihatan. Ia juga merupakan satu corak gaya hidup individu yang mengamalkan tata cara kehidupan yang aktif dan cergas. Selain itu, Menurut Persatuan Kesihatan Sedunia WHO 1946, mentarifkan perkataan sihat dan kesihatan sebagai satu keadaan sempurna dari segi fizikal, mental dan sosial. Dan tidak hanya ketika ketiadaan sakit. Kesihatan juga membawa erti kata meneruskan kehidupan dengan prospek positif. Oleh itu, dalam mencapai matlamat untuk memiliki tubuh badan yang sihat, setiap individu haruslah melakukan aktiviti yang boleh meningkatkan kesihatan dan meninggalkan sebarang bentuk aktiviti yang boleh menjejaskan mutu kesihatan. Terdapat beberapa usaha bagi mencapai matlamat amalan gaya hidup sihat iaitu pertama mengamalkan pengambilan makanan seimbang, kedua melaksanakan aktiviti senaman, ketiga menekankan penjagaan kebersihan dan mendapatkan rawatan doktor dengan segera apabila berhadapan dengan masalah kesihatan. Amalan pertama adalah dengan pengambilan makanan seimbang. Makanan yang diambil haruslah mengandungi zat yang secukupnya untuk mengelakkan seseorang itu daripada sebarang penyakit. Seseorang yang tidak mengambil kira tentang pemakanan seimbang akan memungkinkan ia berisiko untuk menerima serangan penyakit. Misalnya, pengambilan gula dan kolesterol yang berlebihan akan memungkinkan seseorang untuk menerima serangan penyakit seperti masalah jantung obesiti dan diabetes. Di samping itu, rajah piramid pemakanan yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan perlu dijadikan panduan untuk memastikan bahawa makanan yang dimakan itu mengandungi khasiat yang seimbang dan dapat menyihatkan badan. Amalan kedua ialah melaksanakan aktiviti senaman. Hal ini demikian kerana semasa bersenam, sebahagian besar organ dalaman seseorang bergerak secara aktif. Misalnya, jantung akan berfungsi dengan baik untuk memastikan perjalanan darah menjadi lancar. Di samping itu, Proses pembakaran lemak juga akan berlaku dan membantu individu untuk mengatasi masalah lebihan lemak di dalam badan. Secara ringkasnya, melalui aktiviti senaman ini menjadikan badan lebih sihat dan minda lebih cerdas. Oleh itu, jika seluruh rakyat Malaysia mengamalkan aktiviti senaman ini, tidak mustahil rakyat Malaysia akan mencapai tahap kesihatan yang baik. Amalan seterusnya ialah penjagaan kebersihan di mana ia merupakan antara amalan hidup sihat iaitu orang ramai, ramai haruslah sentiasa memastikan bahawa penjagaan tubuh badan, makanan, persekitaran dan pakaian sentiasa dalam keadaan bersih. Oleh itu, setiap individu haruslah memastikan kawasan di luar atau di dalam rumah mereka sentiasa berada dalam keadaan bersih. Sebagai contoh, sampah sarap dibuang di kawasan pembuangan sampah atau ditanam. Hal ini bagi mengelakkan daripada bakteria atau serangga seperti lipas, nyamuk dan sebagainya dari terus membiak di kawasan tersebut. Aktiviti penjagaan kebersihan ini dilakukan untuk mengelakkan individu tersebut dari terkena penyakit-penyakit yang berbahaya. Ahli sekali ialah setiap orang perlulah mendapatkan rawatan doktor dengan segera apabila mereka ini berhadapan dengan tanda-tanda bahawa mereka mempunyai masalah kesihatan. Hal ini demikian kerana pada kebiasaannya orang ramai akan menemukan doktor apabila penyakit mereka sudah serius. Perkara ini mestilah diubah dan orang ramai hendaklah menghayati ungkapan bahawa mencegah penyakit itu lebih baik daripada mengubatinya. Sehubungan dengan itu, orang ramai perlu mendapatkan rawatan pemeriksaan kesihatan bagi mengesan penyakit dan mengetahui tahap kesihatan mereka. Oleh itu, tindakan dan saranan yang lebih baik dengan mendisiplinkan diri untuk mendapatkan rawatan kesihatan setiap 6 bulan. Secara kesimpulannya, kesedaran orang ramai berkenaan dengan aspek kesihatan perlulah ditingkatkan. Saya juga menyeru seluruh rakyat Malaysia untuk memikirkan jalan terbaik untuk mengubah gaya hidup ke arah yang lebih sihat supaya ia dapat hindarkan kita daripada sebarang penyakit yang berbahaya. Saya berharap agar seluruh rakyat Malaysia dapat mengamalkan gaya hidup sihat dalam menjalani kehidupan seharian. Sekian terima kasih.